Kematian akibat COVID-19 di Malaysia semakin meningkat apabila 47 lagi korban dicatatkan pada Selasa. Dalam hari itu, sebanyak 4,865 kes baru COVID-19 direkodkan dengan 1,743 daripadanya di Selangor. Kerajaan negeri dibenarkan membeli bekalan vaksin sendiri dengan syarat mendapat kelulusan bahagian regulatory farmasi negara. Laporan penuh di saluran 501 dan esro awani.com.